Prasarana, dahulunya dikenali sebagai Syarikat Prasarana Negara Berhad, Prasarana Malaysia Berhad atau Prasarana, mengambil selepas nama baru pada bulan Julai 2014 untuk mencerminkan peranan semasa dan operasi perniagaan termasuk inisiatif untuk menjadi peserta antarabangsa yang aktif. Dalam usaha untuk mengubah perkhidmatan pengangkutan awam negara ke arah yang lebih berprestij, mereka menzahirkan keprihatinan dan hasrat melalui medium integriti sebagai teras kepada operasi prasarana. Satu memorandum telah dipersetujui oleh pihak prasarana bersama SPRM bagi mewujudkan kesefahaman antara kedua-dua pihak agar lebih ke arah pembenterasan jenayah rasuah secara menyeluruh dan berkesan serta memperbaiki persepsi masyarakat terhadap integriti dan keberkesanan peranan yang dimainkan oleh kedua-dua belah pihak. Ruang lingkup kerjasama adalah merangkumi perkongsian kepakaran dalam aspek operasi, pengesanan, khidmat pelanggan, penyaluran maklumat, latihan serta usaha-usaha peningkatan integriti bagi meningkatkan kapasiti dan kapabiliti kedua-dua pihak dalam pembenterasan jenayah Kuala Putih ini. Sehubungan itu, kedua-dua pihak akan mewujudkan jawatan kuasa kerja yang dianggotai wakil-wakil dilantik dari prasarana dan SPRM bagi pelaksanaan tindakan-tindakan susulan dan usaha-usaha yang berkaitan ke arah merealisasikan objektif kerjasama di bawah memorandum ini.